menyempurnakan serangan-serangan pasukan Selangor, dan beliau seorang pemain yang cukup baik bagi saya. Satu lagi counter attack, satu lagi. Benut masih lagi mempunyai peluang. Hah, kali ini berjaya diselamatkan oleh penjaga gol Firdaus. Sementara itu ada sesuatu pula yang berlaku. Ya, beliau dikenakan kad merah ya, kerana menampan bola di luar kawasan kotak penalti. Jadi, ini tindakan yang cukup tepat daripada pembantu pengadil dan juga pengadil perlawanan. Jadi sudah jatuh di tipe tangga sebenarnya kalau kita lihat daripada apa yang berlaku bagi pasukan Kedah. Dia menunjukkan permainan yang baik, tetapi kesilapan yang dilakukannya sebentar tadi untuk cuba menyelamatkan percubaan daripada Vinod membawa panah. Ya, ini adalah kesilapan daripada barisan pertahanan ya. Oh, memang dia menampan dengan tangan di luar kotak penalti. Itu satu tindakan yang perlu dilakukan jika tidak bola boleh menjadikan gol ketiga. Tapi apapun kesilapannya, menyebabkan beliau telah dibuang padang, dan sekarang ini Kedah berasi dengan 10 orang pemain dengan juga diketinggalan 2 gol oleh pasukan Selangor. Jadi itulah keputusan yang tepat dilakukan oleh pengadil, iaitu Muhammad Nazmi Nasaruddin. Dia juga tidak ada pilihan lain selain daripada melayangkan kad merah kepada Muhammad Firdaus. Jadi tekanan kepada Tan Cheng Ho sekarang ini. Dia terpaksa memasukkan penjaga gol simpanan mereka, iaitu Syazwan Abdullah. Sebenarnya kalau kita lihat daripada line-up pasukan Kedah, Firdaus juga merupakan penjaga gol kedua bagi pasukan Kedah, kerana penjaga gol utama mereka iaitu Hadi Hamid masih lagi menghadapi kecederaan. Ya, beliau mengalami kecederaan lutut yang agak panjang, dan inilah terjadi Firdaus berada dalam kesebelasan utama. Dan sekarang ini Syazwan Abdullah dimasukkan, dan Syazwan Zainal terpaksa dikeluarkan kerana terpaksa membenarkan seorang penjaga gol masuk menggantikan penjaga gol yang telah diberikan kad merah sebentar tadi. Jadi tinggal 10 pemain sekarang ini bagi